guys, assalamualaikum semua. Okay, sekarang ini sudah masak sup daging. So, ini bahan-bahannya. Stay tuned guys. Okay guys, kita masukkan bawang merah, bawang putih dan halia. Okay, dan kita masukkan juga 3 sekawan. Guys, dan saya masukkan rempah tok ganu. Okay, rempah tok ganu ni adalah rempah daripada awam moyang saya. Dan kita masukkan air. Saya masukkan daging. Saya suka masuk daging awal-awal biar dia masak lagi lama, lagi lembut, lagi sedap. Walaupun daging ni sebenarnya tak perlu nak tunggu lama pun. Saya masukkan cube peti ayam Maggi. Dan saya masukkan white pepper. Nak masuk black pepper ke apa suka hati kita buat dia. Dan saya masukkan minyak bican. Okay. Kita masukkan ubi kentang. Guys, so sekarang ni kita biarkan dia masak. Lagi lama lagi sedap. Kejap lagi bila dekat siap baru kita masukkan bahan-bahan lain seperti carrot semua. Saya masukkan sedikit kecap sotong. Guys, dan saya masukkan carrot. Taburkan bawang goreng. Bukan daun sup atau daun ketumbar. Okay, ada orang nak letak daun ni ulang. Okay, macam saya. Selalu saya letak limau semua. Tapi untuk kali ni, saya nak biar dia rasa air daging tu. Dan kebetulan tadi ada tulang sikit. So, saya dah masukkan sekali ke dalam ni. So, inilah dia. Sup daging. Saya masukkan juga tomato. Okay, saya suka masukkan semua sekali teroboh dalam ni. So, biar ada sebati semua lembut-lembut carrot dengan ubi kentang. Guys, so inilah dia sup daging celang saya. Okay, you all kena letak daun limau purut ke, limau nipis ke, cili padi tabur ke suka hati. Okay, tapi kali ni saya tak boleh nak buat pedas-pedas sebab nak bagi ubi kentang makan. So, inilah dia sup daging celang. It's done guys.